Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni aku akan buat pemasangan untuk ABS sensor guard untuk motor Yamaha MT-09. Jadi kalau kita tengok kat sini, MT-09 dia ada dua ABS sensor, satu depan yang dekat sini, dekat sini belah kanan depan, satu dekat belakang pun ada, belah kanan yang ni ABS sensor. Kalau kita tengok memang tak ada guard apa-apa lah. Memang dia togel macam tu lah. Kalau kena batu ke apa, boleh buat kerosakan Bila dah rosak, ABS ni lampu akan menyala dan bagi problem lah kat kita. So hari ni aku nak buat cara pemasangan dia ABS sensor guard. Ok, ini adalah ABS sensor guard untuk MT-09. Tapi dia tulis sini untuk tracer kan. So sebenarnya MT-09 pun boleh pakai. Ni aku beli dekat Shopee, memang made in China lah. So satu set dapat dua, depan dan belakang. Aku beli harga dia RM43.99 termasuk pos. So harga dia berpatutan lah. So dalam dia, jom kita tengok apa dalam ni. Dalam dia ada dua, dia bagi satu set dapat dua, depan dengan belakang. Tapi bentuk dia sama je. So nak pasang mana depan, mana depan, mana belakang pun tak kisah, sebab bentuk dia sama je. So besi dia ok lah. Jadi jom lah kita pasang. Ok, nak pasang ABS sensor guard ni, kita perlukan Allen key mata saiz 4 je. Ok, itu saja alat yang diperlukan. So pasang yang depan dulu lah. Ok, lalu kita buka dulu sensor ni, putar lawan arah jam. Kita dah buka sampai habis. Buka skru saja, sensor dia tak payah buka skru ni je. Ok, buka sampai habis. Kita dah buka, kita pasang sensor. Sensor ni dia macam ni. Kalau tengok macam ni, dia pasang macam ni. Ok, kalau tengok ni, dia pasang macam ni, dan terus pasang masuk ikat balik skru tu. Ok, ok, kita pasang masuk skru terus, tak payah washer, dan pasang. Ok, pasang. Dia senang dia pasang dia, memang tak perlukan special tools. Ok, dah siap dah pasang. So macam bentuk bila dah siap pasang. Bentuk dah siap pasang dia macam ni. Dah bentuk bila dah siap pasang untuk bahagian depan. Ok, jom kita pasang untuk belakang pula. Ok, untuk bahagian belakang kita buka skru Allen key saiz 4 ni dulu. Buka skru je, jangan buka ABS sensor tu, buka skru dia je. Ok, nah, so ni barang dia nak pasang Ok, kita just letak macam ni dan ikat skru dia. Simple je, ikat dengan cermat lah, biar jatuh dulu. Ok, ikat. Alright, siap. Ok, inilah keadaan ABS sensor guard untuk bahagian belakang bila dah siap pasang. So
dia protect lah function dia. At least sensor guard tu tersorok kan, dia protect lah. Tak adalah senang sangat kena batu ke apa. Untuk bahagian depan pun sama, macam tu ya. Ok, siap. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Bye.